당부들아 니님도 지게 참을 외쳤으리 아니 말한 로사셔나 니밍 그지 긴종이 아니 말까린 MTSU 그지 프레지던트 차도라 아니 대인가 지니인동게 당아이 교수가 갈시오 월삼스다나 아니 완주기 MTSU 그니 아니 널싱라 로종다 널싱 그지 콜리스 주인나 개변칸 하시쇼요 오딩이 교수가 아니 시에 월삼스다 아니 당부들아 가셔주로나 10% 그지 디스카운트 주요요 딩 완주 칸나 MTSU 와르 Union nursing joiner, and also 10% discount the radio era. Any the Tavasho also MTSU the Suke is Lozio Mario, you don't choke in the go to the yard. You don't choke in the go to the you don't choke in the Chukuparu Lama to any boots Hamalang or to get 10% discount the day, Mario, Tambu de Lama to Colorado, Tambu de Lama to Puchi, Lavorana Fogostini, Puchi Korangi, any feast down, academic year data, new dress, Hamala, and also Puchi Korana Fogostini, Puchi Koranga, the Roka Chiria. And this is a Kaligan, the Lunio, Rosso, but in money. Nampi pun dia tu, ni dia awak jadi tengah jual discount gold dulu, tu sebab ni jual 10% discount di sini ya. Dia awak jadi college kahwin ke, mitu ada tu, dia awak jadi ni 10% discount di sini ya. Ni orang ni lawan nasi ya, macam tu kampen set jawab la sepuh cikis juga lepas macam tu ni jawab la. Oh di tengah jual low starting ni tengah tu MTSU gold tu ni sini ya, tak hajar tu dah yang main ni cik lawan la di sisi kau. Ani ni tengah jual ni tu cukai ni cukup, cukai ni gold sudah sah, cukai ni cukup kalau la macam tu bungcik dah, cikik tengah cik rado ya. Ani Jadi dah jadi tujuh ni ni super lu langsung jauh kalau misalnya tu lana bum ni dah tongja ni dah kumutta tongle ni dah tongle ni sudah tu ya. An jadi lah ni jadi ni super ni sajik baru langsung jauh kajur lagi lana bum si dah sumcing atau digam sudah tu ya. Ani jadi ni sajik ni cangi baru langsung jauh bum sum dah tongle si dah cukup macam digam sudah tu ya macam tu. An thalu cium ada, wajib kajur lagi lana bum cukup dah. Tong dah dun dah cukup tong sikit gitu. Di mana dilada di ni tu dia ni kangen lewat tu, ni niawa dilan tu sih na.